the sun. Six, seven, eight,
Grande. Expira. Expira. Expirou. Expire. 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 Six. Seven. Eight. 69. 17. Woo, 71. 74. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. Oh. 100. So guys, 100 locking chair burpees for my day 98. So guys, thank you for watching. Please always remember, hard work is always available. Like you, be strong to hold the powers of the sun.